Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sarah Edina binti Arifin, pembaca berita pendek. Ringkasan kes COVID-19 pada 27 Jun 2020. Kes baharu dilaporkan ialah 10 kes. Perincian kes baharu: 4 kes import, 1 warga negara, 3 bukan warga negara, 6 kes tempatan, 4 warga negara, 2 bukan warga negara. Jumlah keseluruhan kes dilaporkan di Malaysia ialah 8,616 kes. Jumlah kes aktif ialah 187 kes. Kes sembuh pula ialah 14 kes. Jumlah keseluruhan kes sembuh ialah 8,308 kes. Kadar kesembuhan ialah 96.43% di Malaysia, antara tertinggi di dunia, dan kes masih dirawat hanya 187 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatan yang berkesan, KKM meletakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysia ku. Jumlah keseluruhan kes di ICU seramai 2 orang. Tiada yang memerlukan bantuan alat pernafasan. Kematian, 0. Jumlah keseluruhan kematian ialah 121. Nasihat berkaitan COVID-19. 1. Elakkan 3S atau 3C. Sesak, sempit dan sembang dekat. 2. Amalkan 3W. Wash, wear and warn. 3. Terus patuh kepada SOP. 4. Muat turun aplikasi My Sejahtera untuk membantu usaha kerajaan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 di Malaysia. Graf menunjukkan kes baru setakat 27 Jun 2020 pada pukul 12.30 hari, pergerakan purata 7 hari ialah 8.57 menurun. Pergerakan purata 14 hari ialah 12.21 menurun. Pergerakan purata 21 hari ialah 14.90 menurun. Graf menunjukkan kes baru COVID-19 nilai minimum dengan keberangkalian 90% ialah negatif 1.44 menurun. Graf menunjukkan sisihan piawai bersyarat ialah 3.85 menurun. Sisihan piawai tidak bersyarat ialah 2.80. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada wabak ini dan tahun dan segala bala dengan ihsan-Mu, wahai Tuhan yang maha lemah lembut lagi maha mengetahui. Sesungguhnya Engkau maha berkuasa di atas setiap sesuatu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.